Alright, hai. Assalamualaikum. Selamat tengah hari. Assalamualaikum. Okay, so diharap semua sihat-sihat belaka. Okay. Macam bunyi belaka. Tengah-tengah hari orang tengah masak. Okay. So, so sebelum tu, siapa yang tengah online bersama-sama dengan cikgu hari ni? Okay, so macam biasa bersama cikgu, cikgu Izzati. Okay, so hari ni cikgu nak share ilmu chemistry dengan awak. So macam biasalah. Okay, so tajuk yang cikgu pilih hari ni adalah macam mana nak buat persamaan kimia seimbang. Okay, so sebelum tu, siapa yang tengah menonton sekarang, cuba komen sekejap. Awak, nama siapa, dari mana, alright? Cuba komen sikit, cikgu nak tengok. Nak tengok? Okay, sambil-sambil kita tak buat apa-apa pun duduk rumah kan. Baru nampak je tak? Okay? Alright? Betul? Okay, hi cikgu, saya Aisyah. Okay, hi Hazim. Hazim, tapi Aisyah. Hi Aisyah. Okay, alright. Okay. Ui, dari Terengganu jauhnya. Ajak lagi kawan-kawan ramai, biar tengok. Okay, alright. Cikgu start eh. Okay. Okay, so hari ni tajuk yang cikgu pilih adalah macam mana kita nak menulis persamaan kimia seimbang. So bila kata persamaan kimia seimbang ataupun bahasa Inggerisnya adalah chemical equation balance, balance chemical equation, rata-ratanya student akan nampak benda ni susah. Okay, tapi cikgu nak share sebenarnya mudah je. Okay, cikgu bagi analogi, subjek apa, form berapa. Wan Suhaili, cikgu ajar. Ini adalah chemistry. Okay, basic chemistry. So, for form 4-5 pun boleh. Okay, cikgu start eh. Alright, so sekarang cikgu mulakan persamaan kimia seimbang. Cikgu nak bawa kepada cation dengan anion dulu. Alright, okay. So, ni tajuknya. Sekejap, so, ni tajuknya persamaan kimia seimbang. Oh, sini dah. Okay. Sebelum tu cikgu nak bawa kat sini dulu eh. Semua orang fokus dekat sebelah sini dulu. Okay, cikgu nak explain part cation dengan anion. Alright. Contoh dekat sebelah sini eh. Cikgu terus bawa kepada soalan lah. Biar nanti disket. Okay, so bila kata cikgu minta permission, cikgu menulis soalan dengan explain in Malay. So siapa yang dia tak boleh dalam term-term bahasa Inggeris, okay, komen. Nanti cikgu... nanti cikgu bagi tahu eh. Oh, okey, pakai akaun. Ya, okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Farhan, Pak An. Okey. Alright, cikgu start eh. Okey. So bila dia kata, cikgu baca soalan eh, asid nitrik menetralkan larutan aqueous kalium hidroksida, okey, untuk membentuk garam kalium nitrat. Okey. So nombor satu macam ni. Bila kita nak tulis asid nitrik, maksudnya macam ni. Asid mestilah dia ada H. So asid ACNH, NO3, acid nitric. Okay, alright. Dia menetralkan larutan kalium hidroksida ataupun bahasa Inggerisnya adalah potassium hidroxide. Maksudnya menetralkan tu dia bertindak balas lah. Okay, so dalam penulisan chemistry maksudnya kita buat plus je dekat dia. Okay, alright. So kalium hidroksida maksudnya dia ada K, lepas tu dia ada OH. Hidroksida OH. Okay, alright, keluar. Nampak-nampak hasil. Nampak ke? Nampak ke? Kalau komen cuba nampak. Saya dari Putrajaya, saya tak berapa faham. Oh, okay. Ya ke? Waalaikumsalam cikgu K. Dari Putrajaya. Okay, saya tak faham. Meh cikgu Izzati nak bagi faham. Okay, alright. So nampak eh? Nampak? Okay. So sekarang macam mana chemistry ni nak jadi best? Macam ni tau. As simple as, I don't know lah korang, but my style okay dah. Okay, cara cikgu macam ni tau. Cikgu nampak HNO3 ni, nombor satu cikgu nampak dia ada dua orang. Ataupun sebenarnya dalam term yang betul, dia ada dua ion lah. Satu positif, satu negatif. H, charge-nya adalah plus. H plus. NO3, charge-nya adalah minus. Okay, so kalau cikgu nampak macam ni. Ini Halim, ini Normah. Satu family. Halim kahwin dengan Normah. Okay, nombor satu.
macam mana kita tahu dia bersatu? Sebab salah satunya adalah ada charge yang berlainan. Of course, satu positif, satu negatif. Sebab tu dia boleh duduk sebelah-sebelah, dia boleh attract. Macam mana lelaki boleh duduk sebelah perempuan? Sebab dua-dua dah tertarik kan? Sebab suka macam tu. Dan nombor satu, cikgu nak awak jangan tengok dia sebagai macam ni tau. H ada satu, N ada satu, O ada tiga, macam tu. Awak akan nampak benda tu susah. Okay, so siapa yang tengok macam tu, ubah mindset. Sekarang ni tengok bendanya ada dua je. Satu warna biru, satu warna merah. Okay, ini adalah acid nitrik lah bila combine. Dapat tak bila cakap? Okay, alright. Lepas tu, menetralkan. So, bila kata menetralkan, maksudnya adalah KOH. Menetralkan maksudnya tindak balas lah. Kalium hidroksida. K. Nampak tak cikgu bermain dengan warna? So, dekat sini K-nya lelaki. Kalium dengan OH. So, bila partner dua ni, kalium hidroksida. Okay, alright. So, sekarang tengok macam ni tau. Ini couple Halim dengan Norma. Ini couple siapa ya? Khairul dengan Ohana. Ada nama Ohana. Okay, so sekarang macam mana nak membuahkan hasil bahagian belakang? Sebab maksud persamaan kimia adalah kita akan menulis bahagian depan ni adalah bahan. Depan dua ni adalah bahan. Ataupun bahasa Inggeris ni adalah reactant. Okay, yang akan menghasilkan bahagian belakang namanya adalah hasil, ataupun bahasa Inggerisnya adalah produk. Okey? Nampain? Ke cikgu nak kena sengit sikit macam ni? Alright, okey dah. Dia macam kejap jelas, kejap tak jelas. Oh yeah. Alright, okey. So, I don't know macam nak setting. Okey. Tak payah try slow-slow lah. Yelah, biasalah. Hidup kerja di kampung. Yeah. So, study kat mana-mana pun boleh. Oh, okay. Kejap jelas. Okay, cikgu try slow-slow lah. Okay, alright. So, sekarang adalah kena tengok macam ni tau. Bunyi. Okay, ini couple. So, couple, awak imagine macam ni. Tukar couple sistem butter. Maksudnya, Halim kahwin dengan Norma. Apa dah tadi? Kasim kahwin dengan Ohana. Okay, so sekarang Halim ni dia dah tak nak lah dengan Norma. Norma ni tak pandai masak. Dia tak pandai masak. So dia pergi usia Ohana ni. Ohana pandai masak. So partner yang baru. So sekarang cikgu start dengan K ni eh. K dia pergi usia NO3 ni. Tukar partner kan. So kita keluar K NO3 dekat sini. K partner dengan NO3 bahagian belakang. Norma, dengan Norma. So ini dah keluar salah satu hasil. Okay, so sekarang cikgu buat macam ni tau. Okay ke ni? Alamak, kejap. Kabur, kejap, syap. Sekejap. Kabur. Oh, yang this one dia guna wifi ni juga eh? Wifi Oppo ke? Tak, kontrol je. This one pun sama? Satu je pakai. Satu tu je? Okay. So, tu lah kabur eh. Alamak, kabur macam ni. Sekejap. Sekejap cikgu try eh. Macam mana kabur ni tu lah, nampak kat sini kabur. Sebab dekat pun cikgu okey. Alamak. Itulah internetnya tak kuat kan. Nampak ke? Alamak, macam mana? Okey, better tak? Cikgu komen sikit. Cikgu kena selu-selu kot. Komen sikit better tak? Oh, tak jelas eh. Still kabur ke? Okay, alright, cikgu sambung eh. Okay, so sekarang bila kita dah buat satu partner baru. Okay, cikgu tutup dekat sini eh. K dah partner dengan NO3.
So apa yang tinggal kat sini adalah bahagian H dengan OH. Okay, so bila ada nampak hasilnya adalah O dengan H. Okay, cikgu share tips dekat sini eh. Bila nampak H dengan OH, ada nampak O dengan H dekat bahagian depan, so hasil dia akan jadi H2O. So dekat bahagian belakang terus buat plus H2O. Ha, macam tu. Jangan tengok bilangan tau. Alright. Okay, good. Okay, now sekarang bila dah macam ni, kita dah tahu dah couple tu dah tukar kan sistem butter. So dia tak gaduh. So sekarang kita nak balance kan, sebab kita nak belajar persamaan kimia seimbang, balance. Okay, so sekarang ini adalah bahagian hasil eh. Alright, kalau cikgu boleh share tips. Okay, cikgu tulis tips dekat sini eh. Tips yang mana? Nombor satu, apa yang penting untuk persamaan kimia seimbang, kita kena tahu apa hasil yang keluar. Okay, so ini bahagian hasil ataupun produk lah, cikgu tulis kat sini eh, hasil. Okay, hasil yang mana kalau ada OH dekat bahagian depan, dia akan jadi H2O. Alright, adalah banyak lagi, nanti kita buat latihan. Okay, benda yang kedua yang awak perlu consider adalah bila kita nak balancing, kita kena consider logam dulu. Okay, nombor satu, kita kena consider logam. Okay, macam mana nak kenal logam cikgu? Okay, logam itu sebenarnya dia adalah group 1, 2, 3. 3 tu 13. Ha, macam tu. Group 1, 2, 3. 3 tu 13. Cikgu, boleh tak saya cakap logam tu sebenarnya adalah cation? Betul lah tu, sebab tipsnya adalah sebenarnya senang. Bila kita tahu dia grup 1, sebenarnya dia adalah unsur yang bercharge 1. So sini adalah plus 1. Sini adalah plus 1. Sini adalah plus 2. Grup 13 dia adalah plus 3, okey? Plus 3. Cikgu, semua logam ni lelaki kan? Ah, betul lah lelaki, sebab tengok as simple as macam ni eh. HNO3. H tu adalah bercharge cation. KOH. K adalah bercharge cation. So nampak tak bahagian depan ni adalah dia mesti bercharge positif dan dia adalah logam. Maksudnya dia bercharge positif. Okey. Contoh paling mudah kan. Cikgu nak tulis NaCl. Cikgu suka contoh ni. Na. Na kan plus charge positif dengan Cl. Kalaulah contoh cikgu tulis lelaki ni kat belakang, dia jadi Cl lepas tu Na. Ha, boleh tak cikgu tulis macam ni? Ha, tak boleh kan? Tak boleh. Sini membentuk Cina terus. Ha. So jadi salah situ. Okay? Sebab kita nak lelaki duduk dekat depan, cation duduk dekat depan. Okay? Kepala cikgu halang. Okay, okay, okay. Okay, yang ni. Okay, dah. Itulah. Cikgu saya cakap kebanyakan. Ha, betul? Kebanyakan metal berakhir dengan M. Berakhir dengan M. Ha, boleh jugalah. Tapi dengar cikgu cakap, logam, macam nak kenal logam, grup 1, 2, 13. Semua adalah cation. Semua adalah lelaki. Okay? Alright. So, now sekarang macam ni. Now, sambung. Dah lepas kita consider bilangan logam, yang kedua kita consider bukan logam. Cikgu boleh padam eh soalan ni? Nanti cikgu bagi soalan lain pula. Sebab ni sebenarnya penting yang awak kena tahu. Okey, jap. Okey, yang kedua kita consider bukan logam ataupun cikgu boleh cakap dia adalah yang bercharge negatif. Okey? Cikgu, boleh tak saya cakap bukan logam tu perempuan? Ah, boleh lah, sebab dekat sini nampak tak? NO3. NO3 kan charge minus. Norma kan perempuan. Ha, macam tu. Barulah best. Eh, cuba cikgu lukis. Kat sini Halim ni gini. Ah, dia pakai kopiah. Kopiah dia dua layer. Lepas tu sini Norma. Norma dia pakai tu. Macam tu. Ha, so sekarang siapa logam? Yang lelaki. Grup 1, 2 ni. Siapa bukan logam? Yang norma. C-
Macam itulah. Okey, lepas tu pula yang last kali baru kita consider dia ada H berapa, O lah dulu. H berapa, O berapa, ha macam tu. Okey? Alright, so mari kita start. So sekarang dalam sebelah sini, serius cikgu macam eager dan sangat geram nak tunjuk kat awak. Chemistry ni sebenarnya, I mean like untuk persamaan ni sangat senang. Okey, cikgu sambung kat bahagian sini eh. Okay, so sekarang cikgu nak sambung lukis je, boring kan? Kasim, Kasim dia pakai apa? Pakai cap. Pakai mask. So Ohana, Ohana dia buat dia free hair lah. Ha gitu. Ha barulah tak, chemistry ni tak boring. Okay, so sekarang bila nak balance kena consider logam. So dalam cerita ni kita start dengan Kasim dulu. Okey, Kasim sini bilangannya adalah 1. Kasim sini 1. 1 tu maksudnya tengok bawah sebelah kiri ni tau. Okey, cuba tengok kat sini. Oh, O ni bilangannya 3. So kalau K ni, K ni bilangan 1. Bilangan 1 maksudnya kita nak make sure bahagian bahan dengan bahagian hasil nombornya adalah sama. Bilangannya adalah sama. Dapat tak cikgu cakap? Alright, okay. So sekarang K1, K1. Dah cantik. Next, tengok norma pula. Norma ni 1. NO3 ni 1. NO3 ni belakang dah 1. Okay, dah cun. Nampak juga? Alright. So next, kita tengok bahagian. Okay, tengok ni eh. Okay, logam kita dah consider. Bukan logam, kita dah consider. H, kita tengok bilangan H. H dekat depan ni, sini ada 1. Sini ada 2. So H ada 2 dekat sini. Bahagian belakang pun dah ada 2. Eh, baguslah, dah cantik. So A dekat sini ada 1. Eh, O dekat sini ada 1. O dekat sini pun ada 1. So dah bet, dah balance. Dapat tak apa cikgu cakap? Terhalang eh, nampak, nampak tak? So cuba komen sikit. Komen sikit sekejap. Alamak. Ha, dah clear sikit kan? Okay. Cuba komen sikit. Dapat tak Rachel cakap? So kalau dapat cuba komen A. Ah betul lah tu aku. Okay, cuba komen A sikit. A maksudnya semua orang nanti dapat A plus. Cuba komen sikit. Cuba komen A. Tu maksudnya dapat lah tu A. Cuba komen eh. Alright, dah. Itu huruf Jim cikgu. Yeah. Okay, dah eh. Okay, cikgu sambung soalan yang seterusnya boleh tak? Okay, cikgu sambung eh. Cikgu padam bahagian soalan. So then nanti kita boleh try lagi. Okay, so dekat sini cikgu nak bawa awak kepada apabila sebut natrium karbonat. Apabila sebut kalsium eh, kalsium karbonat. Sebut natrium karbonat. Natrium karbonat. Okay, dilarutkan dengan larutan apa yang terhasil? Larutan natrium klorida. Boleh nombor 1 lah.
Okay. Alright. Cikgu sudah makan ke belum? Ai, belum lah. Cikgu sangat lapar ni. Tapi tak apa. Nak kena ajar awak dulu biar awak faham. Tajuk apa ni? Cikgu nak buat persamaan kimia seimbang. Macam nak buat persamaan kimia seimbang eh. Okay, so sekarang nampak ke? Okay, kita balik kepada sini sikit. Okay, so sekarang kita pergi soalan yang nombor 2. Kalau dia cakap dekat sini, serbuk natrium karbonat dilarutkan dengan asid hidroklorik cair, larutan natrium klorida dan gas terhasil. Okay, so kita tahulah kita nak kena buat equation. Sekejap, nampak tak? Alright, so cikgu pusing dekat sini balik. Dekat sini eh. Okay, kita try lagi satu. Okay, cikgu bawa sebelah sini. Okay kan? Okay, alright. Ah, sweet sangat jing. Okay, cikgu sambung tau. Okay, so dia kata serbuk natrium karbonat. So dalam otak kita, natrium ataupun bahasa Inggerisnya adalah sodium. Lelaki ke perempuan? Lelaki. Okay, natrium. So, nampak ni lelaki ni. Cikgu tak padam. Okay, natrium. So dia adalah Na. Okay, bila kata karbonat, maksudnya karbonat adalah CO3. So, CO3. Nabil kahwin dengan King Coco. Okay, so sekarang, bila diorang berdua ni dulu, kita kena balancekan tau. Maksudnya macam ni. Okay, charge untuk Na adalah plus one, satu. So, satu bagi dekat CO3. So, CO3 ni memang bilangannya dah satu lah. Okay, CO3 ni pula charge-nya adalah 2 minus. So 2 ni bagi dekat bilangan, silangkan bagi dekat bilangan Na. So dia akan jadi macam ni. Dapat tak apa cikgu cakap? Maksudnya kalau cikgu lukis Na ni ada 2 tau. Na ni ada 2. Sini Na, sini Na. CO3 ada berapa cikgu? King Coco ada 1. Macam ni. CO3 ada 1. Okay, cun. Dah settle. Okay, bila dia kata dilarutkan dengan asid hidroklorik, maksudnya dia bertindak balas lah. Okay, plus. Kan, kita nak wujudkan lagi satu family. Asid hidroklorik adalah H dengan Cl. Ni asid hidroklorik ataupun bahasa Inggerisnya adalah hidroklorik asid. Okay. So now, anak panah untuk keluarkan hasil eh. Alright, so ini H dengan Cl lah. Alright, H, cikgu macam ni, H 1, Cl 1. Macam tu. Okay, so membentuk larutan natrium klorida tau. Okay, tengok ni. Cikgu ni ada couple lah. Ha, betul lah tu. So, apa tips yang cikgu share? Kalau couple dengan couple, maksudnya tukar couple, sistem butter. Alright? Okay, nampak kan? Okay, so dekat sini adalah Nabil, natrium carbonate. Nabil partner dengan King Coco. Alright. Halim kahwin dengan Claudia. Okay? So, sekarang tengok ni, Nabil ni dia tak nak dengan King Coco. King Coco dia tak comel sangat. So dia pergi Usha, Claudia. Dapat ke tak? Dapat. So dia partner baru. So Na partner dengan Cl. Na partner dengan Cl sekarang. Alright. So tambah. Okay. So ini cikgu nak share tips untuk hasilnya. Part OH akan keluar H2O. Okay, tengok tangan cikgu. Kalau awak dah tulis Na, awak dah tulis Cl. Tinggal apa? Soalan cikgu, nanti awak kena komen tau. Tinggal apa? Bukan tinggal berapa, tinggal apa. Cuba komen sekejap. Cikgu dah tutup Na, dah tutup ni. So, tinggal apa? Tinggal apa? Cuba komen. I mean like tinggal huruf apa? Cuba komen.
So bila dah keadaan macam ni, ha, betul tu, betul. Ada C, ada O, ada H kan. Bila tutup dekat sini, ada C, ada O, ada H. Ha, jangan tengok bilangan. So tipsnya, bila nampak ada C, ada O, ada H, so dia akan keluar CO2 tambah dengan H2O. Ha, so nampak je tinggal COH kat bahagian depan ni, terus tulis belakang CO2 tambah dengan H2O. So kalau awak nak kena awak tulis, awak kena buat straight tau. Awak jangan buat macam cikgu sebab cikgu tak muat. Ha, pandai Fawaz, tinggal CO dengan H kan. Alright. So sekarang dah settle hasil, dah settle hasil. Apa yang kita kena buat sekarang? Macam mana kita nak balancekan? Okay, so logam. Yang mana satu logam? Nabil lah. Nabil dekat sini ada dua. Nabil dekat belakang ada satu. So macam mana nak jadikan dia dua? Okay, cikgu diri kat sini boleh. Macam mana nak jadikan Nabil ni dua? Jadi kita letak dua dekat depan. So letak dua macam ni. Maksudnya kan, kalau awak nak lagi faham macam ni tau, cikgu buat NA ni satu, NA satu, CL ada satu. Bila awak dah wujudkan dua dekat depan, maksudnya NACL dia ada dua set. Maksudnya dia ada dua set. Maksudnya NA dah jadi lagi satu, CL pun dah jadi lagi satu. Macam ni, ha. Ni CL. Ha, macam tu. So, oh betul lah. NA dah jadi 2, CL pun dah jadi 2. Disebabkan C ni CL dah jadi 2, CL dekat bahagian depan ni 1. Nampak tak ni 1? Jadi kita letak 2 sini. 2 sini. Ah, jadi wujudlah HCl pun ada 2 set. Alright, cun. Okay, so sekarang H dah ada 2. Alright, H pun dah ada dua lah cikgu. Okay, cun. Alright, so sekarang bahagian depan ada CO3. So, C1, O dekat O2 ni 2, tambah 1 jadi 3. So, dah balance. Okay, cuba cikgu lukis dekat sini eh. Ada C, ada O2, ada H, ada O2. Okay, jom kita buat write-write tanda-tanda eh. Okay, cikgu NA ada 2. Okay, bahagian belakang pun ada 2. Cun. Alright. Cikgu, CL ada 2. CL ada 2, belakang pun ada 2. Alright, good. Cikgu, C ada 1. C ada 1, C pun ada 1. H ada 2. H ada 2. Eh, ada 2. H ada 2. Eh, terbaliklah cikgu buat ni. Ini H2O. H ni ada 2. H, H dengan O. Ha, sorry, sorry, sorry. So H ada 2. Dah balance cikgu. O ada 3. So 1, 2, 3. Alright. So itu je lah yang cikgu sempat share untuk hari ni. So cikgu recap sekejap, which is like macam cikgu ulang balik, bila nak buat persamaan kimia seimbang, apa benda yang awak perlu consider adalah siapa yang akan jadi hasil. So kalau ada OH akan jadi H2O, kalau ada C, ada O, ada H akan jadi CO2 dengan H2O. Lepas keluar hasil yang cantik, kita consider apa yang kita kena balancekan. Logam. Lepas tu bukan logam, lepas tu baru diproceed dengan H ataupun O. Okay, so sebelum habis cikgu nak tengok sikit ada tak soalan. Cikgu ajarlah macam mana nak ingat charge. Okay, okay, cikgu bagi tahulah laju sikit macam ni eh. Pergi tengok kat predictable. So catat sikit apa yang cikgu cakap. Bila kata dia adalah group 1, dia adalah plus 1. Cikgu cakap macam ni ni. Group 1 dia adalah plus 1. Okay, group 2 dia adalah plus 2. Siapa yang duduk dekat group 2 dia adalah plus 2. Group 13 yang paling famous adalah AL. Group 13 adalah 3+. Okay. Okay, dah cantik. 1, 2, 13. Okay. Group 17, dia adalah charge negative 1. Okay. CL, BR, I. CL minus, BR minus, I minus. Okay, cantik lelah je tau. Okay, sebelah pula, group 16 yang paling famous adalah O. O, so O tu sebenarnya negative 2.
18 tak ada charge, negatif group 17 negatif 1, group 16 negatif 2. Alright, so itu yang sempat cikgu share untuk hari ni. Alright, so thank you very much. Okay, Jing, jangan risau, kita jumpa lagi. So, yang penting sekarang jaga kesihatan, banyakkan minum air. Alright, so kita jumpa next week. So, kita jumpa bila-bila kita jumpa lah. So, jangan lupa share ramai-ramai supaya semua orang nampak chemistry ni mudah. Alright, okay, bye-bye. Assalamualaikum.